Pergerakan Jemaah Haji Malaysia bagi melaksanakan ibadah melontar di Jamarat adalah tertakluk kepada jadual pergerakan yang dikeluarkan pihak muasasah Asia Tenggara. Ia bagi memastikan tidak berlaku limpahan Jemaah Haji yang berada di kompleks Jamarat pada satu-satu masa. Dan sehingga kini, semua Jemaah Haji Malaysia bergerak mengikut jadual. Kebanyakan jadual yang ditetapkan untuk Malaysia ialah pada waktu malam dan selepas waktu subuh. Namun, jika ada jadual pergerakan ditetapkan pada waktu tengah hari, pihak tabung haji akan berusaha memohon pindaan untuk jemaah bergerak pada waktu petang. Ia bagi mengelakkan jemaah terdedah dengan cuaca panas terik. Keutamaan pihak muasasah Tawafah Asia Tenggara susun jadual ini, dia akan memastikan supaya tidak berlaku pertumbungan pergerakan yang terlalu ramai jemaah haji. Selain daripada Jemaah Haji Malaysia, Jemaah Haji negara lain juga terlibat dalam penyusunan jadual, bukan tertakluk kepada Jemaah Haji Malaysia saja. Jadi penyusunan jadual ini mengambil kira pergerakan Jemaah Haji seluruh dunia. Jarak dari kemah jemaah ke kompleks Jamarat pergi dan balik ialah 7.5 km. 4 pos pandu arah dan 4 pos rondaan diwujudkan pihak tabung haji bagi memastikan tiada jemaah Malaysia tersasar. 2 petugas diletakkan di setiap pos dan mereka akan bergilir 24 jam bagi membantu jemaah. Di mana antara keperluan logistik petugas kita, itu kita akan membekalkan bendera Malaysia untuk memudahkan pengecaman jemaah haji. Begitu juga untuk kebajikan petugas, kita membekalkan dengan keperluan mineral water. Sekiranya ada jemaah yang tersasar dan perlu mineral water, kita akan bantu. Begitu juga dengan pada tahun ini kita bekalkan juga dengan gula-gula bagi kes jemaah yang memerlukan tenaga semula. Setakat ini 29 aduan diterima tabung haji berhubung jemaah tersasar dan tersesat. Namun mereka dapat dikesan dan dibawa pulang oleh petugas ke kemah di Mina dalam masa kurang 24 jam.